Testing 1 2 3 testing 1 2 3 testing. Siapa-siapa yang boleh mendengar suara saya, boleh tak untuk anda bantu saya untuk komen yang anda dengar. Baik, saya nak pastikan yang suara saya dengar. Alright. Capaian internet. Oh, your post was removed. Setelah di Facebook telah meremove. Alright, tidak ada masalah dengan itu. Nampaknya jika tiada sesiapa, saya akan terus saja saya akan teruskan sesi perkongsian kita dengan tools for developer, right? Lagi yang right. I think that's all. I'm going to silence all the speak. Okay. Live comment, live question. The live session also one. I will answer your question for the what is related to our topic tonight. Alright. So first of all, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua. Pertama dan lama-lamanya marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu taala yang telah memanjangkan umur kita, yang telah memberi kita satu nikmat Islam dan kita masih hidup lagi di dalam dunia ini, kesempatan untuk bertaubat. Alright, so yep, dalam sesi kali ini saya akan berkongsikan mengenai tools for developer, bukannya sesi ceramah, bukannya kelas agama ataupun kelas kitab. Alright, so I think kenapa saya punya muka tak muncul kat sini? Alright, okay, okay, ada. Alright, so saya sudah bersedia dengan sesi-sesi saya punya segala peralatan saya sebagai developer dekat sini. Nanti saya akan kongsikan apa peralatan-peralatan dan juga apa yang biasanya digunakan oleh developer-developer. Adalah perkara yang sangat penting untuk developer kan kerja mereka. Tak kira lah kerja ataupun, tapi benda inilah yang sangat diperlukan. Sepanjang saya bekerja sebagai web developer, saya nampak dan saya cuba applykan beberapa perkara. Right? Saya juga along the way saya akan kongsikan the best practice among developers dan juga common practice among developers. Ada dua beza. Best practice agak subjektif, common practice ini region. Okay. So saya Nazir, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Zakaria terbaik tuan, insyaAllah, Alhamdulillah. Moga-moga dengan perkongsian ini dapatlah manfaat kepada. Alright. So lagi terima kasih kerana hadir dan kita akan mulakan secepat yang mungkin. Ini adalah topik yang sangat bagus kepada mereka yang nak masuk ke dalam dunia programming, right? Dan sekali saya juga ingin tekankan dalam live ini,
sesi untuk tajuk ini adalah tools for devs. So devs itu merujuk kepada developer. Okay, sebab saya pernah bercerita dengan golongan-golongan dewasa, golongan tua. Bila saya sebut, bila dia tanya saya, especially saya pernah ditanya dekat surau tempat saya, kerja apa, dan bila saya kata saya kerja developer, kemudian dia kata developer ni bukan buat rumah ke kan. So ya, betul juga, dia dia ada point lah kan. Tapi bila kita cerita tentang developer ni, dekat sini adalah program web developer lah, web developer, system developer, software engineering dan sebagainya. Dia adalah. Alright. So siapa-siapa yang ada soalan, just tanya saja dekat komen. InsyaAllah saya akan tengok dekat skrin saya yang ada dekat depan saya ni, dan saya akan terjawab insyaAllah. Alright. So sebelum tu saya nak minta tolonglah you guys semua share dekat you punya wall ke, dekat you punya yang berkaitan mengenai sesi-sesi ini, sebab tools ini adalah sangat-sangat penting. Sebab dia ada beberapa fasa dan ramai yang tanya saya juga. Okay, saya adalah junior. Saya ini adalah fresh graduate. Saya adalah entry level. Apa perkara yang perlu saya tahu? Saya tahu untuk career dalam web development ini. Apa kalau saya nak buat guna press, apa saya ada? Kalau saya nak guna Joomla, apa yang patut saya ada? Semua itu insyaAllah saya akan jawab dekat sini. Alright. So okay, awal-awal ada soalan language apa yang senang untuk coding. Itulah saya jawab terus kat sini. Tak ada. Tak ada yang senang. Sebab perkataan senang ini subjektif. Encik Muhammad Nazir. Senang ini subjektif. Pada saya, walaupun orang kata Python itu senang. Right? Termasuk lecturer saya. Banyaklah dekat tutorial apa Python itu senang. Pada saya Python is very very like dia tak susah, dia tak juga senang. And compare to PHP. Right? Sebab saya memang main PHP. Kedua ni bagi saya PHP lagi senang nak ni lah. And either way, programming language yang senang untuk kita belajar ini adalah bergantung kepada kita minat dan juga apa yang kita nak capai dalam career web development kita. Alright, so nanti saya akan kongsikan dekat dalam fasa kedua dalam tools. So please make sure you guys semua dah like kalau design, you dah like pay video ini, like you dah share video ini. Alright, so insyaAllah kita akan mulakan sekarang juga sebab kita dah 12 minit terlambat rasanya ni. Alright, so saya nak kongsikan kepada you guys semua, at the end of the live session ini adalah apa yang you akan dapat adalah satu kerangka untuk you guys semua mulakan you punya career sebagai web developer. You guys semua tahu apa yang perlu dilaksanakan sebelum, semasa dan juga selepas. Apa tools yang you boleh gunakan yang melibatkan kerja-kerja developer. Di mana saya kata melibatkan kerja-kerja development, tak semestinya hardware. Saya akan kongsikan juga perkara-perkara yang tidak diambil berat oleh ramai developer yang saya kenal lah. Alright. So jom. Ini adalah kata-kata yang saya ambil daripada Steve Jobs. Dia kata give the developer the right tools and you will see the result. So maksud dekat sini adalah jika anda adalah seorang majikan dekat sini kan, bila you guys semua nakkan developer you guys semua bangunkan satu sistem ke website ke software yang memang powerful, right, yang memang padu lah, you guys semua kena berikan mereka the right tool. So the right tools. Tools ni apa? Nanti kita akan kongsi kepada you guys semua. Apa yang you perlukan dalam develop basic tool untuk semua developer perlukan untuk kerja-kerja seharian mereka. Basic. Yang lebih tu terpulang kepada anda semua. Kalau anda adalah seorang developer, guys semua kena tahu basic tools, the right tool. The right tool ni maksudnya the basic tool yang you kena ada dapatkan result yang tinggi. Right? So maksud impact tinggi ni macam, of course lah, you boleh push dengan banyak, you boleh commit dengan banyak. IDE apa yang sesuai untuk coding? Saya akan jawab perkataan soalan itu dekat fasa kedua nanti. Ini pada fasa semasa. Right? So first of all, jom kita tengok dulu apa itu definisi tools. Tool ni, bahasa Melayu dia, of course lah, dia adalah alat. So perkataan alat ini, definisi alat ini adalah yang dipakai untuk mencapai maksud, kan?
So kita menggunakan alat, kita menggunakan tools ini adalah untuk capai maksud. Maksud ni apa? Mencapai apa yang kita nak sebenarnya. Sebagai contoh, dalam web development, apa yang kita nak? Buat software, kan? Jadi kita gunakan tools. Jadi, tools ni dia berpecah kepada banyak. Okay? So itu adalah definisi. Kita nak buat web, kita tak nak buat software. Tools apa yang sesuai untuk web? Ada perbezaan dia. Tools apa yang sesuai untuk web? Tools apa yang sesuai untuk software ataupun sistem development? Adapun begitu, ada benda yang sama. Right? Ada benda yang sama, ada benda yang berbeza. Pulang kepada masing-masing, nanti saya akan share. Right? So, maksud tools yang kedua, yang orang putih pula kan, a means to an end. Kita gunakan tu benda tu untuk kita mencapai matlamat kita. Pada akhirnya, kita akan dapatkan benda itu melalui tools. Macam saya kata tadi, kita nak design sistem, apa kita design website, kena tahu tools. Right? Kita kena tahu tool apa yang kita nak gunakan. Ibarat dia macam kalau kita nak pergi ke, kalau saya adalah orang Puan dan saya menetap di Kuala Lumpur. Kalau lah saya nak pergi ke Johor, apa alat yang perlu saya gunakan, the right way, the right tool, saya pergi ke Johor? Adakah dengan berjalan kaki? Boleh, tak ada masalah. Adakah boleh, tak ada masalah. Adakah dengan motor? Boleh. Kereta? Boleh. Kapal terbang? Boleh. Apa? Boleh. Tapi yang the right tool apa? Tu terpulang. Baik. Okay. Kita teruskan sekali lagi. Teruskan ya. Baik. So, dalam sesi tools for developer ini, saya akan kongsikan, macam saya kata di awal tadi, saya akan kongsikan perkara-perkara yang sebelum kita start code, tools sebelum kita start coding, semasa kita start coding, dan juga akhir selepas kita coding. So, tools apa yang boleh membantu kita untuk mencapai matlamat yang kita nak. Pulanglah kepada you guys semua, you nak buat website ke, ataupun sistem ke, dan sebagainya. Encik Anas dia, multilingual sesi ini. Mungkin dah terbiasa kan. Ya, kerja pun dengan memang fully speaking. So okeylah, kita kadang-kadang tercampur juga kan. Ya, tools jugalah tu, tools kan. Bahasa. Right, so sebelum tuan-tuan dan puan-puan, saya nak share sebelum lah maksudnya, tools sebelum coding ni memang ramai sangat. Ramai gila developer yang dia orang tak ambil endah pun benda. Dia macam pandang enteng ke benda. Dia macam, okay, aku ada developer, aku adalah web developer, aku develop dia. Aku tak perlu buat benda ni yang untuk fasa sebelum coding ni. Dia macam benda ni penting, sangat-sangat penting dan saya akan kongsikan sekarang juga. Pertama sekali adalah supplements. Right? So you guys kena tahu menjadi seorang developer, web developer, bila saya kata web developer ni termasuklah sekali sistem developer, software developer, software engineer dan sebagainya. Yang penting dia berkaitan dengan web, right? Web system ataupun aplikasi. Menjadi seorang web developer ini, dia perlukan dua benda yang paling besar. Pertama adalah you perlu menjadi seorang problem solver, right? And the second one is you kena jadi seorang critical decision maker. Okay? So, pertama adalah, of course lah, you nak jadi developer, you menyelesaikan masalah orang. Okay, aku ni selalu buat benda. Aku kena buat WhatsApp online seorang-seorang, WhatsApp seorang-seorang kan. Benda tu manual. Jadi sebagai seorang web developer, kita nak buat dia automation, right? So, automation, kita kena, bila kita nak buat sistem tu, mesti kita nak selesaikan masalah tersebut. So, this is problem solver. Dalam programming tu sendiri, contoh ada bugs, kan? Jadi, kita kena selesaikan by macam dan sebagainya. Itu adalah problem solver. Manakala untuk menjadi seorang web developer juga memerlukan critical decision maker. Critical decision maker kat sini maksud saya adalah, kalau you menguasai banyak programming language, PHP, Perl, Ruby, Python dan sebagainya, yang back end lah,
You guys semua kena fikir critical untuk buat decision programming language mana yang you nak. Itu part programming language. Macam mana pula dengan data structure? Macam mana kita nak design? Macam mana kita nak buat ERD, ERL, UMD sebagainya. Itu adalah memerlukan pemikir yang sangat kritikal dalam membuat keputusan. Right? Dan benda-benda tu semua boleh suplemen ini boleh membantu kita untuk menjadi orang tersebut. Ini adalah problem solver dan juga critical decision maker. Sebab mereka boleh berfikir dengan baik. So suplemen ni insya-Allah boleh membantu you guys semua. Kalau you guys semua boleh tengok kan, web developer ni diorang ni duduk kat satu posisi yang boleh dikatakan lama. 5 jam, 6 jam tu tak ada masalah. Buat apa dia coding. Jadi dia kadang-kadang terlupa makan, dia terlupa minum kan. Jadi sebab itu saya katakan ramai developer yang saya jumpa, dia melupakan perkara ni. Sebelum coding tu, dia sebenarnya dia kena ambil benda-benda yang menyihatkan badan dia, menyihatkan otak dia. Jadi bila dia buat kerja, benda-benda yang dia terlupa nak makan tu kan, yang dia nak ambil buah dan sebagainya tu, dia dah diganti dengan suplemen. Dan saya takkan kongsi jenama-jenama suplemen yang terbaik dan ataupun yang saya makan, sebab saya tak nak jadi macam nanti orang kata aku makan yang ni lagi bagus kan, kau makan ni dah lah murah dan sebagainya. So saya tak nak share benda tu lah. Alright, saya akan share benda ni lah, which is you guys semua kena ambil suplemen. Suplemen yang saya ambil, suplemen ni adalah saya dah cerita, yang saya boleh kongsikan kepada guys semua adalah setiap hari saya akan makan habatus sauda. Habatus sauda yang saya bentuk kapsul, right, dalam bentuk kapsul, saya makan dalam 4 biji macam tu. 4 biji setiap hari untuk meningkatkan, of course lah you guys semua tahu habatus sauda ni apa kan, immunity, kemudian lancarkan pada darah dan sebagainya, right. So yang kedua, suplemen kedua adalah saya wajib ambil telur, right? Telur rebus, masak ke, ini adalah perkara yang wajib. Sebab telur ni dia bagus sebab dia ada omega 3, dia bagus untuk otak, untuk you fikir kan. Sebab you nak critical thinking, you nak kena coding, you nak kena fikir dengan lebih pantas. Okay, kalau ada bug macam mana dan sebagainya. Benda ni, suplemen ni adalah dia adalah tak cakap efek dia immediately, tapi dia mempengaruhi apa yang kita fikir. Okay. So yang ketiga adalah saya makan dalam 2 hingga 3 biji sehari untuk telur. Kemudian untuk yang ketiga adalah saya mengambil velvet bean. Velvet bean ni dia dalam bentuk kapsul lah. Alright. So velvet bean ni semua boleh nampak saya ada bean kecil je. Alright. So saya ambil dalam 4 biji. Velvet bean ni dia bagus untuk you punya apa orang panggil dia punya bahasa Melayu dia adalah, senang kata, scientific ni saya tak ingat apa benda, tapi dia punya efek dia adalah dia menurunkan kadar nervous you guys semua. Right, so developer most of the time dia kadang-kadang dia akan, most of the time bukan kadang-kadang, most of the time dia akan menjumpai situasi yang mendebarkan. Okay, mendebarkan yang buatkan dia rasa macam gelabah dan nervous, right? Apa benda tu? Tu ada bug. Dah buat cantik-cantik, pop ada bug. Bug ni pula dia tak jumpa. Pula tu deadline dah dekat dah ni. Jadi kita nervous. Jadi velvet bean ni dia salah satu dia adalah dia bantu untuk meredakan you punya peredaran darah ataupun you punya rasa cemas tu, dia mendapat sesuatu beri sampai kepada you punya neuron, dapat benda-benda macam mengejut dan mendebarkan, dia akan relax. Dia akan stabilizekan you punya something like you punya badan lah. Okay. So benda-benda ni semua saya tak boleh nak explain secara scientific, tapi you boleh baca. Saya ambil ini semua berdasarkan clinical result lah yang boleh membantu. Right. Macam saya kata, dekat orang yang saya kenal, developer yang saya kenal memang tak ambil pun, dia tak menitik beratkan pun sebelum coding tu. Sebelum development tu, perkara-perkara sebelum development ni dia tak pentingkan pun. Walhal benda inilah yang akan membantu buat projek you dengan sangat lancar selepas.
Macam contoh saya kata Velvet Bean ni. Saya ada pengalaman bila kita tengah buat ni, ada je kawan-kawan datang cakap ini rosak, itu rosak, ni rosak, ni rosak. Dia datang sekali banyak kan. Jadi kalau kita tak amalkan benda-benda ataupun kalau kita tak amalkan sesuatu yang boleh kita berfikir secara rasional bila dapat sesuatu mengejut, memang you tak lah, you tak nak jadi developer yang baik lah kat sini. Baik. Kemudian adalah saya ambil phosphoric acid which is dalam bentuk whole ataupun pill. Saya ada pill dan whole ni maksudnya whole food lah. Saya makan brokoli, saya makan sayur yang ada folic acid dan pill. So folic acid ni pun bagus untuk kita punya badan, untuk developer. Being a developer, you must have a good body, right? I mean a good health. Okay? But you adalah antara key player di dalam company yang buat software. So you tak boleh sakit-sakit lah, right? So sebab itu saya kata sebelum coding tu, ini benda yang you tekankan. Ini adalah tools dia. Right? Yang kelima adalah you guys semua please ambil fish oil capsule untuk tingkatkan you punya omega 3, you punya immunity supaya you tak sakit lah. Supaya you sakit dan juga tak sakit kepala sangat. Right? Dia kurangkan kadar kesakitan kepala itu. Kemudian ini adalah favorite saya. Please, siapa yang ada ambil benda ni, jamu ni, bila kau boleh komen dekat dekat kita punya comment section, you guys semua ambil. Jamu lega ni dia sedap. Dia jamu campuran daripada madu, cuka apple, lemon dan bawang putih. Dia sepatutnya ada halia, saya terlupa nak letak. Saya tak pasti jamu lega ni kenapa dipanggil lega. Tapi dia memang sedap lah. Kalau boleh you guys semua buat sendirilah. Macam saya ada sendirilah. Saya buatkan. Kadang-kadang ibu saya pun ada buatkan. Orang tua lah dia jamu ni. Dan jamu ni bagus lah. You guys semua tahu madu ni untuk apa. Still untuk otak. Bagus untuk otak. Dan juga bagus untuk immunity. Sebab madu ni dia punya manisan dia tu tak macam manis. Bahaya manis sugar gula putih. Right? So kalau gula putih itu adalah menghilangkan kadar persen menghilangkan kelupaan tu dengan lebih cepat. Madu ni tak, dia jaga kita punya memori. Bagus untuk apa lah, bagus untuk developer sebab kita kena banyak ingat iPad dan sebagainya. Kemudian cuka apple, lemon, bawang putih dan halia adalah perkara-perkara yang saya akan Alright. So you guys semua, kalau you guys semua ada ambil supplements ni, tools sebelum coding ini, sebelum development ni, komen kat bawah apa yang you masuk. Kalau you tak ambil yang 6 senarai ni, apa yang you ambil setiap pagi. Right? So yang terakhir adalah cafe. Dia macam klise kan. Setiap developer mesti minum kopi. Apa hal lah? Saya tak tahulah kalau guys semua ambil kopi sebab you terikut trend, right? Dah terikut trend macam sekarang ni trend. Ada trend kopi. Maksudnya developer minum kopi, semua minum kopi. Kalau you guys cuba tengok dekat YouTube, saya selalu kadang-kadang bila kita study dekat YouTube ada tulis kat situ life as web developer kan. Dan bila saya tengok web developer tu mesti kopi. Saya tak tahu sebab apa, tapi pada saya ambil kopi ada sebab dia. Jadi saya nak caffeine. Dan kenapa saya perlukan caffeine? Sebab saya ni jenis kalau dah duduk depan komputer buat coding, buat website kan, saya boleh duduk selama berjam-jam tanpa saya buat apa-apa benda lain. Tu super power saya lah. Super power saya benda tu. Saya mampu buat benda tu. Lagi benda tu tak siap, selagi tu saya tak puas hati. Contoh dia macam saya selalu jumpa bug lah. Of course lah kita level guy jadi junior. Saya selalu jumpa bug di hujung-hujung waktu habis kerja. Maaf saya jumpa bug. So kadang-kadang benda tu kita dah penat dan sebagainya. Jadi caffeine membantu saya. Saya ada saya ambil caffeine dalam bentuk kopi dengan tak ada sugar, tak ada gula putih. Minum macam tu saja. Ambil kopi, kita bancuh kopi tu. Tak kira lah kopi apa je nama you nak ambil, bancuh. Kemudian you minum. Saya ambil dalam bentuk ni, dalam bentuk cawan kecil ni. Cawan kecil ni kalau
saya kecil lah. Dagu ke hidung je lah. Kecil je lah. Baik. Saya ambil kopi ni tanpa sugar. Bagus dia adalah you guys semua jangan ambil kopi yang ada mentega. Right? Sebab bila you ada mentega, dia ada lemak. You kan tak, kan dengan bila kita coding, development, tak apa nama, tak bersukan, kita tak bergerak apa semua kan. Jadi lemak tu dah akan tambah. So jangan mentega lah. Yang kosong sahaja. Kita ada soalan, berapa kali tuan seeloknya untuk ambil kopi? Kadang-kadang saya tak tertidur. Benda ni subjektif. Sebab saya pun selalu macam tu kan. Lebih lagi kalau saya ambil kopi yang kuat. Saya biasanya, saya tak boleh tidur kalau saya beli kopi dekat luar. Contoh macam kat Situ Angsa dia ada nama dia kopi golok tau. So kopi golok ni, kalau saya ambil yang kopi golok, biasanya saya tak minta ada susu lah. Dia tak ada gula. Sebab dia bancung macam tu kan. Tapi dia guna susu pekat. Pekat kan manis. Kan dalam tu dia dah tambah gula. Jadi saya tak minta benda tu. Jadi bila tak minta tu, dia akan buat yang kuat tau. Kopi kuat lah. Biasanya minum tu sekali je. Saya memang tak boleh tidur. Pukul 3 pagi baru boleh tidur kan. Jadi saya tak boleh nak cakap lah. Saya tak boleh nak cakap berapa kali seeloknya untuk ambil kopi. Ini kena tanya pakar lah. Berapa kopi dan sebagainya. Kalau saya buat dalam jug saya tu dalam lebih kurang 1.5 liter, 1.3 liter macam tu lah. 1.3 hingga 1.5 liter tu saya buat pada pagi sampai pagi tu. Saya start kerja pukul 9. Saya start kerja pukul 9 tapi saya masuk kerja pukul 7.30, 8 tu saya dah start lah. Prepare apa semua kan. Kopi tu bertahan untuk saya minum sampailah pukul 1, 2, 3 pagi. Jadi berapa banyak cawan yang ini saya minum. Saya tak pasti lah kan. Ingat tuan-tuan dan puan-puan, kopi kalau you ambil banyak sekali pun, pastikan you guys semua minum. Saya minum air putih. But you developer, you guys semua nak kena ada, you tak boleh biar otak you kering. Apa panggil? Hydrate kan. Jadi you kena pastikan you kena ada air kalau air. Jadi sentiasa minum air putih. Sentiasa minum air putih untuk kekalkan fikiran kita. Kita ada soalan Tak Mamat. Terlewat sikit nak tengok semula Nazir. Kebanyakan developer tak cukup tidur. Betul ke? Kalau betul, mengganggu live tak? Yes. Saya boleh cakap, soalan ini saya boleh jawab. Sebab memang ramai developer yang saya kenal tak cukup tidur. Sebab apa? Sebab dia keep on coding. Dia kena fikir sebagainya. Saya akan share pada last session ni, saya akan share apa tips untuk elakkan benda ni. Dan kalau betul mengganggu live lah, of course dia mengganggu live. Kalau you guys semua sudah berumah tangga, ini of course lah mengganggu lah. Dia akan mengganggu lah. Unless kalau you guys semua bincang dengan bincang pause kan. Mana kalau you bujang, yes, dia akan mengganggu you. Live tu bukan dari segi live you external, tapi internal juga. Sebab itu, cubalah untuk tidur. Saya nak cakap, saya tak boleh nak cakap saya punya tips tau. Sebab saya pun selalu juga kan nak tidur lambat kan, sebab buat kerja dan sebagainya kan. Right? Siapa yang tidur lambat boleh komen lah kat sini. Siapa yang geng-geng burung hantu mungkin boleh komen. Mungkin next time kalau kita buat coding, kita boleh buat sesi live coding kan, supaya kita sama-sama lah. Alright. So ini adalah pseudocode. Biasanya orang cakap pseudocode. Sebelum developer nak tak nak, you guys semua kena ambil berat mengenai supplements. And trust me and just mengaku yang you guys semua tak cukup supplement pun dalam badan. Sebab bila you start coding, you start development, you lupa nak makan kadang-kadang. You lupa nak ambil benda. Sebab apa? Fikir coding. Jangan tipu. Sebab biasanya saya memang
most of the time lah, developer memang saya jumpa macam tu lah. Right. Okay. So, seterusnya, sebelum tekan development, tadi supplement. Jadi, sebelum kita mulakan development, ini adalah tools yang you ada. Right? Which is, adalah workstation. Workstation ni besar. Apa yang ada dekat workstation tu? Okay? By the way, gambar ini adalah gambar yang saya ambil daripada Google. So, ini bukan gambar meja saya. Tapi saya adalah screen yang boleh kan dia dengan horizontalkan dia. Right? So, saya biasanya dengan share macam mana. Right? Alright. Right. So, workstation yang pertama adalah you guys semua, tools yang you kena ada workstation ini adalah meja dengan kerusi. Of course lah, you kena see. Some of developer, dia suka duduk kat bin bag. Right? Macam pengalaman saya bekerja kat satu company tu, dia suka duduk dekat bin bag. Dia tak suka duduk gaming ke, kursi mamak ke dan sebagainya. Dia tak suka. Right? Dia suka duduk dekat bin bag. Lepas tu dia tak ada meja. Laptop tu letak dekat dia punya betis. Betis. Tapi itu bukannya good practice untuk lelaki. Sebab dia panas, dia ada effect lah. Dia. Kedua adalah tools yang you kena ada adalah desktop. You punya komputer ataupun you punya laptop lah. Of course lah, you nak buat development, nak jadi web developer, kalau you tak ada desktop ataupun laptop, mustahil lah, mustahil. Jenama, spek jangan tanya saya. Itu terpulang kepada you guys semua, berapa berat yang you nak. Tapi daripada apa yang saya tahu, untuk sistem, software ataupun web ni, dia punya spek untuk laptop dengan komputer ni tak terlalu tinggi pun tak apa. Sebab dia tak berat. Dia punya software-software yang kita gunakan tak berat. Dia tak macam apps. Mobile application dia berat. Android, kita perlukan lah. Right? Kemudian yang ketiga, tools dia adalah extra monitor. Okay, ini adalah subjektif. Right? Ini adalah subjektif. Tools ini adalah terpulang. Dia bukannya perkara yang wajib untuk extra monitor. Dan saya ada 3 monitor. Komputer, laptop, desktop, monitor ada laptop dengan baik. Tapi kalaulah saya nak buat kerja, mostly saya akan guna 2 je. Tak guna 3. Macam pening lah. Tapi tak. Kadang untuk saja cocok untuk dengar lagu kan. Right? Siapa yang menggunakan lebih daripada 2 monitor, komen kat komen kita nak tengok. Mungkin ada 4, ada 5. Sebab saya ada nampak developer kadang-kadang dia letak sampai, saya pernah nampak dia guna yang arm tu jadi 6 screen. Saya tak tahu apa benda. Right. Seterusnya adalah keyboard. So keyboard ni pun sama, subjektif. Yang penting you ada keyboard apa pun. Saya guna keyboard yang RM20 je. Okay, saya pernah kena interview dengan someone daripada company luar negara. Dia nak kerja remote kan. Dia tanya saya mengenai apa brand-brand laptop, mouse dan sebagainya yang saya pakai. Kan? Dia tanya saya apa keyboard saya pakai. Adakah dengan tools ataupun hardware yang berkualiti akan meningkatkan lagi produktiviti kerja saya? Dia kata tak pun sebab bukan productivity, akan membuatkan saya punya code lebih clean. Saya cakap tak pun. Sebab benda tu subjektif. Benda tu macam clean code ni bukan disebabkan hardware. Kalaulah clean code ni adalah you guys semua boleh Google clean code tu apa, tapi kalau you adalah developer memang you kena tahulah apa maksud clean code. So clean code ni terjadi bukan disebabkan hardware. Bukan fully. Mungkin berapa persen 3% je saja. Kalaulah clean code ini terjadi sebabkan hardware, nescaya budak-budak developer ni dah belilah yang mahal-mahal. Dark apa entah nama dark keyboard tu ke ataupun Razer ke dan sebagainya. Saya tak pastilah benda-benda tu semua. Saya cakap dengan dia tak, saya pakai keyboard yang harga dia bawah RM40 ni saya pakai. Baguslah sebab dia lagi pun kalau misal kata keyboard yang sekarang zaman sekarang kan macam pada Amerika penting pada penting keyboard yang murah ni dia senyap, right? Dia brown switch. Dia kalau dia bukan dia bawah lagi lah.
tak dengar. Brown switch dia ada lagi. Okay. So seterusnya adalah mouse dengan mousepad. Ada developer yang dia tak suka pakai mouse tau. Tuan-tuan dan puan-puan, you guys semua, kalau of course lah, kalau you bekerja dengan touch developer punya community, guys semua akan jumpa ada orang yang dia tak suka pakai mouse pun. Dia suka pakai mousepad dia. Saya pun tak tahu macam mana betapa powernya mereka. Saya pernah jumpa someone dekat dalam conference developer, dia pakai mousepad. Maksudnya dia punya touching pakai tu je. Dia pakai benda ni, dia develop macam tu. Saya tak tahu macam mana. Saya tak boleh. Saya kena ada mouse juga at least. Okay. Yang keenam adalah headphone workstation ni. Kalau boleh, kalau kita kerja sekarang ni kan, developer bukan sekarang, daripada zaman dulu lagi, developer most of time adalah bekerja, work from home kan. Jadi benda ni tak kisahlah. Tapi kalau you bekerja dekat company, you kerja dekat tempat awam, public area, please ada headphone lah. Macam saya benda ni semua saya kena ada lah. Headphone apa semua kena ada. Sebab saya nak fokus. Ada soalan adalah, mungkin desktop ada orang susun dalam bentuk chip dan apa untuk screen. Okay. Kalau saya, kenapa saya kena ada 2 screen? Yang pertama adalah untuk saya develop. Macam yang saya nampak ni, primary screen saya adalah untuk saya coding. So yang ini untuk saya coding, yang atas ini adalah untuk saya tengok result dia. Right? Jadi mouse, bila kita extendkan dia punya view dia tu, saya tak perlu nak, bila kita extend tu, mouse saya ni akan sambung daripada ini pergi ke monitor yang sebelah sana. Right? So dalam monitor, second monitor pula, sebab saya deal dengan, contoh sebab saya develop Laravel. So saya bermain dengan database dan saya nak tengok juga result setiap kali saya buat changes dekat kan. Jadi saya perlukan 2. Saya tak boleh nak, kalau ada satu screen saja dan kita kena buat banyak task kan, dia macam bila kita nak tukar tab tu macam pening dah. Aduh aku satu tab aku ni sebagainya. Itu adalah alasan saya lah. Itu adalah kalau alasan saya untuk apa ada lebih daripada satu screen. Itu adalah alasan saya. Saya lebih banyak lebih laju. Lebih productivity saya akan meningkat kalau saya pakai 2 screen. Ini dibuktikan oleh diri saya sendiri. Okay? Ada orang satu screen saja, dia dah boleh. Itu terpulanglah kepada orang tersebut. Ada satu research yang saya baca. Guys semua boleh baca dekat sciencedirect.com. Dia adalah berkenaan dengan satu jurnal. Dia bukan satu. Dia berlambak gila kajian saintifik mengenai developer kan. Jadi ada satu tu saya baca, panjang dia punya artikel. Dia punya result adalah, kalau guys semua ada 2 screen yang besar sebelah 31 inci tak silap dalam result tu, dalam dia punya research tu 31 inci dengan 31 inci. Dia ada 2 kan, 31. Kalau kepala you ini bergerak daripada sini ke sini dengan kerap, dia akan ada efek dekat you punya tengkuk. I tak ingat lah apa benda nama bahasa Inggeris. You guys semua boleh baca. Tapi dia ada efek. Kalau you punya kepala, when you developing something, right, you are coding, and then your kepala tak bergerak macam ni, itu bagus. Adalah yang terbaik lah. Sebab mata you saja bergerak. Right? So kalau saya tak pakai yang 3 sampai 31 inci lah. Saya pun pening kan. Even sekarang saya pakai 27 inci pun pening dah kepala sebab dia besar. dia tak boleh besar sangat. Pada saya mungkin 24 mungkin okey kot. 24 atau 23. Right? 15 pun okey. Sekarang saya 15.6. Nah. Okay. Itu adalah workstation. Itu adalah fasa sebelum kita develop. Ini adalah the right tool, the basic tool yang you kena ada untuk seorang developer. Yang pertama adalah sebelum you mulakan you punya kerja-kerja development, you kena pentingkan suplemen you. Sebab apa? Ingat, sebab apa? Sebab bila you dah start coding, you dah start development, you punya fokus ke screen komputer saja. Jadi you perlukan suplemen untuk bantu menggantikan benda-benda yang you terlupa nak makan ataupun memang you tak nak makan. Sayur-sayur, benda apa lagi? Benda-benda khasiat untuk otak you, untuk mata you dan sebagainya. Lagi-lagi untuk saya lupa nak tambah.
please pakailah cermin mata yang, kalau you pergi kedai cermin mata, you cakap kat dia, okay, saya nak cermin mata gamers. Right? Kalau jangan cakap saya nak cermin mata developer, orang tu dia pergi bingung apa benda kan, cermin mata untuk developer ni kan. Dia tak tahu. Kalau kita cakap cermin mata untuk developer, untuk gamer, diorang akan keluarkan satu cermin khas untuk you guys semua. Cermin itu, fungsi dia adalah untuk menapis blue light yang ada dekat komputer kita. So, blue light ni bahaya tau, tuan-tuan dan puan-puan. Dia boleh, sebab developer dia kena duduk, dia diam, tengok lama komputer kan. Kalau cari error tu, dia akan cari, mana, line mana ni, dia tengok satu-satu kan. Jadi, dalam masa yang lama, blue light tu bahaya untuk mata, sama dengan handphone. Jadi, cermin mata itu boleh menapis blue light itu. Right? Tuan-tuan kena beli lah. Bagus dia, belilah sekali yang lengkap. Dia silau sekali dengan blue light dan sebagainya. Right? Alright, so siapa-siapa yang ada soalan, boleh share. Boleh share, atau boleh tanya, ataupun ada pengalaman-pengalaman lain yang boleh you guys semua boleh kongsi dekat sini. Kita kongsi sama-sama. Kita bukannya, siapa-siapa dekat dalam live ini bukannya saya sifu dan sebagainya. Yang membezakan dalam live ini mungkin mungkin pada saya apa panggil senior dengan right? Alright, so kita masuk ke fasa semasa. Baik, kita ada lagi bukan 20 minit saja lagi. Semasa ni tak banyak tapi dia sangat kritikal. Kalau you guys semua betul-betul nak menjadi seorang developer, ini adalah perkara yang you guys semua kena ada. Right, inilah best practice dia, inilah common practice dia, dan inilah yang saya amalkan. Right? So yang pertama sekali adalah software. Right? Software. Saya tak pasti ada orang aktif ke tak mendengar. Boleh tak kalau kalau yang menonton ini komen saya faham, supaya saya tahu at least ada developer yang aktif kat dalam ni atau orang yang nak jadi developer. Right? Okay. Alright. So inilah perkara yang sangat utama lah. Main dia lah. Jadi main juga, tapi itu adalah sebelum, ini adalah software. Untuk software, icon tu dah menunjukkan lah apa benda yang saya pakai, dan juga apa yang you kena pakai untuk menjadikan tools, untuk menjadikan you seorang developer yang lebih produktif. Okay? Tools ini membantu you guys semua. Yang pertama adalah VS Code. VS Code ni saya pakai lah. Okay? Untuk IDE, seperti yang ditanya oleh Encik Muhammad Nazrin, IDE you boleh pakai ikut you pakai language apa. Tapi kalau you kata apa, you mampu, belilah JetBrains. JetBrains tu dia ada banyak software kan. Dia ada PHP Storm, dia ada apa lagi, dia ada web apa benda tah, banyak lagi lah. Right? So dia ada macam-macam lagi. Please, kalau you mampu, pakailah JetBrains punya software, sebab dia adalah one of the most powerful IDE untuk developer. So IDE ni saya tak ingatlah nama panjang dia apa, tapi dia lebih powerful daripada code editor biasalah. So VS Code ni adalah Visual Studio Code. Dia ada beza Visual Studio dengan Visual Studio Code. Dia ada dua. Dan Microsoft dia keluarkan dua. Dan Visual Code adalah IDE. VS Code ni dia bukan IDE in the first place, tetapi kita boleh tukar dia menjadi IDE dengan snippet-snippet yang kita masukkan sendiri. Right? So saya menggunakan VS Code, dia lebih senang, dia free of charge, dia open source, dia begitu banyak sekali plugin yang ada dekat situ. Right? Yep, terima kasih Muhammad Nazir, Integrated Development Environment. Yep, saya tak hafal dia punya nama panjang dia. Saya buat IDE dia, saya pun tak pakai pun. Saya pakai VS Code saja. Dan kerja saya, disebabkan kerja saya melibatkan Laravel Development dengan WordPress Development, so saya kena ada snippet. Alright, so tuan-tuan dan puan-puan yang nak masuk ke dalam dunia development, web developer ini, tools yang you kena ada adalah snippet. Ingat, snippet. And snippet ni bukannya macam apa, dia tak membantu you Excel. Bukan dia membantu you Excel. Dia bukannya membantu you untuk siapkan sistem yang you nak A to Z. Tak. Tetapi dia membantu you untuk mempercepatkan proses development tu. And so macam contoh dia Laravel snippet yang saya pakai kan, dia akan keluarkan setiap kali saya tap,
type benda tu berkaitan, dia akan keluarkan benda tu based on berapa kerap saya pakai. Jadi saya tak perlu nak type panjang-panjang lagi, dia keluarkan dah. Jadi bila saya tekan, benda tu reuse saja. So, snippet dia macam reuse. Reuse ni macam you buat sekali je, tapi you boleh guna berulang-ulang kali. Right, so Laravel snippet. Kemudian adalah saya menggunakan WordPress snippet lah. So, WordPress snippet ni sangat membantu saya untuk saya buat buat apa, WordPress ni dia banyak dia dia bukan banyak macam ni kan. WordPress snippet ni dia bantu benda-benda yang okay, saya nak guna PHP native and vanilla PHP. Tapi sebenarnya dekat dalam WordPress tu dia dah ada dah benda tu kan. Jadi saya dengan WordPress snippet ni dia bantu saya, instead of saya menggunakan contoh dia escape string kan, kita ada syntax escape string dalam PHP kan, instead of saya gunakan PHP instead PHP punya escape string, kenapa saya tak gunakan WordPress punya escape string yang mana dia dah ada function dia yang tersendiri. Jadi guys semua kena ada tools yang membantu you untuk melajukan development you adalah snippet. Right? Java boleh gunakan VS Code ke? Biasa guna NetBeans. Saya tak pastilah benda tu. Sebab saya tak guna Java, JavaScript saya pakai. Java saya tak pakai. Jadi mungkin saya rasa tak ada masalah pun benda tu sebab plugin banyak je boleh masuk benda kat sini. Dan saya boleh sebab VS Code ni saya pernah nampak dia punya default, kita boleh setting default language tu. Saya pernah bila saya nak setting JavaScript, dia ada Java sekali kat situ. Tapi snippet saya tak pasti ada ke tak snippet dia. Kedua adalah pasanglah HTML, CSS dengan JS snippet ni dekat dalam you punya code editor lah. Right? Sebab tak semua kita hafal. HTML pun ada je saya tak hafal kan. Benda tu normal, developer normal kan. Cuma kita kena ingat je keyword dia apa kan. Jadi benda yang kena ingat pada saya, benda yang kena ingat sebagai developer adalah keyword. Bukannya the whole function kan. Dalam Laravel kita ada routing kan. Route double static bla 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 apa semua. Tak perlu ingat semua benda. Ingat keyword. Kalau misal kata kita terlupa, keyword tu lah yang akan bantu kita pergi Google. Cuma yang membezakan junior level dengan senior level, yang membezakan dia adalah selain daripada kod yang lebih cantik dekat senior level, senior ni dia tahu apa yang dia nak Google. So apa yang dia nak Google tu adalah keyword lah. Contoh dia bug, keluar bug. Kita pun aduh 505. Oh ni apa benda 40 303 pula 200 tahulah 200. Status dia okey kan, apa benda. Jadi kita kena tahu keyword dia. So 3 contoh dia 303. 303 ni dalam keluarga 300 apa error. So please install snippet dekat you punya. Kemudian adalah yang saya gunakan jQuery snippet sebab saya tak mau kepada front end. Jadi saya menggunakan jQuery. Walaupun ramai je yang cakap tinggalkanlah jQuery, gunalah tempat lain. Pada saya tak. Saya akan tetap gunakan jQuery sebab dia senang. Alright, kedua adalah software yang kita kena gunakan untuk development. Tools yang kita kena ada, yang wajib ada adalah Laragon. Tak semestinya Laragon lah. Kalau you boleh gunakan XAMPP, please gunakan XAMPP. Kalau you gunakan apa lagi, SQL Pro ke dan sebagainya, please gunakan. Saya gunakan Laravel, satu sebab dia adalah percuma. Kemudian saya boleh buat banyak benda juga termasuk menggunakan Grok. Grok ni file lokal untuk sharing kepada orang luar menggunakan satu URL unik. Right? XAMPP, saya dulu guna XAMPP lah, zaman study dulu. Saya guna XAMPP masa awal dulu, sebulan dua saya gunakan XAMPP masa kerja sebagai web developer ni. Saya gunakan XAMPP awal dulu 2016 pas sebelum tu. Pada saya susah lah, lagi-lagi dalam WordPress lah susah. Sebab saya nak kena banyak lah benda yang saya nak kena on kan, senang kata complicated lah. Laragon ni senang terus je. Run program dekat VS Code, dia ikut language kita guna ke? You kena set. Dekat VS Code ni kita kena set. Pertama sekali kita kena set. Dia ada dua cara untuk kita set dia. Dekat VS Code ni pertama adalah kita set dia dekat dalam satu setting dekat bahagian bawah kiri, bawah kanan dia ada satu function untuk kita set language kat situ.
Kedua adalah bila you create file, lepas tu kita buat extension VS Code secara automatik, dia akan dia akan tahulah kita akan gunakan uh, language apa based on extension file tersebut. Contohnya kalau PHP, index.php, automatic the whole VS Code itu, yang page yang kita buka itu, tab yang kita buka itu akan gunakan PHP. Right? So Laragon, make sure you guys semua Google Google Laragon. Please kalau you guys semua nak main WordPress, nak main Laravel, Laragon juga support, sekarang ni dah support Python, right? Gunakan Laragon, senang. Dia ada pretty URL. Okeylah. Kemudian yang ketiga saya gunakan adalah local git. So local git ini maksudnya kita install git lah. Kita install git biasa tu kan. Dan untuk GUI dia, GUI dia adalah, masuk GUI ni interface lah. User interface dia tu, saya gunakan git Kraken. So git Kraken dia akan mencantikkan lah saya punya git dan sebagainya. Saya boleh tahu saya kat branch mana, saya tahu siapa yang buat apa dan sebagainya. Right, yang keempat kita right. So yang keempat adalah saya gunakan GitHub lah. GitHub untuk saya punya kita panggil sebagai tak ingatlah apa nama panjang dia tu, management. Tapi GitHub ni adalah untuk saya simpan repo-repo saya lah, repository saya. Semuanya. Semua lengkap kat GitHub. Saya punya company saya sekarang ni guna GitHub, tapi company dekat kita punya branch kat luar negara Indonesia menggunakan GitLab. Yang lain semua saya tak pasti lah. Sudah apa saya tak pasti lah. Tapi we keep on contact lah on developer. So seterusnya adalah Slack and Discord. Alright, this one is very important communicate, right? So I'm using Slack untuk antara saya dengan higher management ataupun non-developer. Discord ni adalah perbincangan kami dengan developer, right? So Slack ni kalau dia ada pro and cons lah. Kenapa kita orang menggunakan dua-dua ini, sekarang ni saya menggunakan dua-dua ini adalah sebab-sebab tertentu. You guys semua boleh pilih satu saja, Slack ataupun Discord, right? Discord ni macam orang tua tak pakai lah, dia boleh pakai Slack lah. So, okay, itu adalah software untuk tools. Ini adalah tools untuk developer, which is bahagian software inilah yang saya pakai, dan memang untuk level untuk basic pakailah yang ni, VS Code ataupun code PHP Storm ke, yang penting you punya code editor lah. Kemudian pasanglah snippet untuk membantu you punya development punya speed. Gunalah Laragon, kemudian pasanglah Git untuk of course lah you kena pasang Git kalau you nak main Git kan. Of course memang wajib kena ada Git. Kalau you developer tapi you tak pakai Git, tu pelik. Itu memang sangat pelik. Macam mana you boleh buat? Kan? Alright. So itu adalah semasa coding. Kemudian semasa coding juga you kena ada forum You kena gunakan forum untuk you bantu, untuk membantu you punya development. Sebab you kena ingat, kalau you ada senior level, you jangan terus pergi kepada senior level you. Even kalau you tak ada senior level lah, you among you side kan, among you punya team junior level ke ataupun among developers, you jangan pergi kat developer lain, melainkan kalau you tak jumpa apa yang you nak. Kan? Contoh dia macam ni. Kawan you pun junior level kan. Kawan you junior level, you pun junior level. You tak buat apa-apa lagi, you terus jumpa dia. Oi, aku ada masalah. Itu bukan dalam kalangan developer lah, itu bukan the right ethic lah kan. Sebab dia ada kerja dia. Dia ada task dia yang telah di-assign oleh dia untuk siapkan sekian-sekian punya modul kan. Untuk you pergi minta developer lain yang secara face to face lah, pastikan you dah cuba 2-3 perkara ataupun lebih daripada 3 step, 3 method, tapi tak menjadi, barulah you pergi kepada jumpa orang lain. You akan cakap, okay, aku dah cuba ni, tapi tiba-tiba tak boleh juga. Kau rasa apa masalah? Jadi orang yang dengar masalah dia tu, dia dah tahu dah, okay, kalau aku guna step 1. Jadi step 1 tak boleh dah, step 2 tak boleh dah, step ketiga pun mungkin cara dia lah, cara yang kita tanya kawan kita tu kan. Tapi kalau kawan kita tu tahu satu je kan, kita dah cerita, aku dah buat A, B, C, kau rasa macam mana? Yang kawan kita pula jawab, aku tak tahu melainkan A.
Kalau kau cakap A pun dah tak boleh, maknanya aku tak boleh tolong kau lah. Dah selesai. You kena tanya orang lain. Itu gunanya forum. You kena buat dahulu, barulah you pergi tanya kepada member, developer lain. Right, so ini adalah yang memang wajib lah saya guna. Seharian punya development adalah Stack Overflow. So Stack Overflow ni boleh katakan 80% masalah saya dijawab dekat situ. 80%. And kalau tak jumpa, saya akan pergi kepada repository issue. So dalam repository kan, saya tak pasti GitLab macam ni, saya tak pernah guna GitLab. Saya gunakan GitHub saja ataupun mana-mana lain, Jira dan sebagainya tu. Saya menggunakan GitHub saja. So GitHub dia ada satu tempat, nama dia adalah issue. So dalam repository dia ada satu tab nama dia issue. So dalam issue tu, bila saya klik kat situ, saya search keyword, dia akan muncul kan. Jadi kalau saya hadapi masalah yang sama, mesti orang lain pun menghadapi masalah yang sama. Dan biasanya isu ini terjadi bila saya develop WordPress lah. WordPress theme ke, ataupun saya nak buat plugin untuk WordPress kan. Selalu jumpa ni lah. Kalau saya buat plugin, most of the time tak ada masalah. Tapi theme ada masalah kan, untuk nak connectkan dan sebagainya lah. Right? Kalau you WordPress developer, you boleh kat sini apa masalah yang you selalu. Right? Yang ketiga adalah Stack Exchange. So Stack Exchange ni saya fokuskan kepada WordPress sebab saya tengok dekat situ Laravel dengan PHP native dia tak banyak. Dia tak berapa aktif seperti dekat Stack Overflow. So Stack Exchange ni dia aktif WordPress. Jadi kat situ saya tanya pasal WooCommerce, saya tanya pasal plugin, Elementor dan sebagainya. Macam mana kita nak add widget yang lebih senang dan sebagainya. Right? So pastikan ini adalah tools yang paling penting. Dan pastikan you guys semua, kalau you tak tahu coding pun, and you hanya tahu keyword saja, forum ni insya-Allah akan membantu you guys semua excel dalam dunia development you guys semua. Tag dan sebagainya. Right? Itu adalah semasa coding. Yang semasa coding you kena ingat adalah you punya software. Tools yang you kena ingat adalah tools yang berkaitan dengan software, dan juga tools yang you kena ada adalah dalam forum. Tiga ni. Right? Oh, saya lupa. Google. Yang paling penting, you kena pandai Google everything. Kalau nama dia adalah dalam dunia development dan programming language ataupun software yang you guna itu language lah. Programming language yang you gunakan itu bukan yang you create sendiri, insya-Allah semuanya ada jawapannya dekat Google. Just Google. Just Google. Ingat lagi kalau pengalaman saya bekerja dekat satu company ni, tak ada problem Laravel. Memang sangat-sangat blank lah. Tapi blank saya tu, saya tak tahu nak buat apa. Tak tahu nak Google apa semua. Jadi saya terjumpa project manager saya. Saya cakap dengan dia, "Oh ya, aku ada masalah ni, bla bla bla, bincang. Sebelum saya jumpa senior level, saya jumpa dia dulu sebab dia adalah orang tengah. Sebab project manager kan dia pegang masa ataupun resources untuk senior development senior ataupun developer. Jadi saya tak nak ganggu senior developer. Jadi saya tanya tu, kata, "Kau dah jumpa ke belum? Kau dah try ke belum sekian?" Sebab project manager saya ni sebelum dia masuk project manager, dia adalah developer. Dia kata belum. Dia kata jangan kacau developer lain. Kan? Kau buat dulu, dah tak jumpa baru kau jumpa senior developer. Kan? Jangan pergi junior dah kalau kau dah jumpa, kalau kau dah try. Jadi saya pun tanya, macam mana aku nak dapatkan benda tu? Dia kata Google lah. Awal tu macam betul ke kan, Google lah. Kita lah sekarang ni semua benda saya Google. Dan insyaAllah saya jumpa. Kalau senior level tengok pun, bukan dia nak tegur rosak, tapi dia nak tegur tak clean lah. Code tu tak clean, tu saja. Apa lah. Right. Seterusnya adalah selepas sesi lebih 3 minit. Saya harap tak ada masalah untuk saya sambung sedikit masa lagi untuk saya share perkongsian selepas coding. Right. Selepas tools apa yang you perlukan untuk selepas development. Apa tak kisah, sila komen tak kisah. Kalau tak, alright. So tools, kita dah ada tools sebelum development. Dah ada tools untuk development. Tools sebelum development adalah kita punya, tuan dan perempuan, silalah komen kat bawah. Kalau silalah komen kat ruangan itu kalau you ingat. Tapi tak apa, saya akan beritahu juga. Tools sebelum
development adalah you kena fikir pasal supplement, right? Supplement sangat-sangat kena pentingkan, dan juga you punya workstation. Itu adalah sebelum tekan development. Terus semasa development adalah yang penting, paling penting adalah software. Yang pertama, software tu ada beberapa list lagi. You boleh tengok, kalau you catat, tak, you boleh live ni balik. Yang ke terusnya adalah dalam semasa development adalah paling penting sekali adalah forum. Dan dalam forum tu yang paling penting adalah you kena pandai untuk Google. Apa masalah dia? Apa jawapan dia? Google insya-Allah boleh menjawab everything yang ada. Dia juga dia macam Syekh Google lah. Syekh Google. Bercahaya kan sebab skrin. Alright, dan sekarang ini kita masuk kepada selepas. So selepas kita develop, tools apa yang kita kena ada? Kan mesti macam, selepas ada tools juga kan? Yes, kena ada juga. Dan tuan-tuan dan puan-puan, tools ini sangat-sangat penting untuk elakkan bermacam-macam benda yang sangat negatif selepas itu. Right, yang pertama dia adalah exercise. Kan? Saya kata tadi, benda yang saya selalu jumpa dalam kalangan developer adalah diorang tak utamakan suplemen pertama sebab mereka lupa, dah terlalu lama coding dan sampai lupa nak ambil suplemen ataupun benda-benda yang menambah dia punya meningkatkan tahap kesihatan mereka. Dan seterusnya adalah exercise. Sebab dia dah duduk, bila dah duduk dekat depan komputer lama kan, dia rasa macam penatlah aku nak buat exercise sebab aku dah penat duduk, jadi aku nak baring. Jadi kerjanya adalah duduk, baring, makan. Duduk, baring, makan. Duduk, baring, makan. Yang paling banyak lah. Yang kecil-kecil mungkin kita cakap solat, tinggal pergi tandas dan sebagainya. Right? Jadi exercise sangat penting. Ni adalah tools dia. Right? So, kalau saya biasanya angkat berat lah. Saya lebih suka angkat berat. Lagipun dengan PKP, lockdown, tempat saya PKD kan. Jadi tak boleh keluar lah. Jadi kita angkat berat. Angkat berat ni bagus. And jangan angkat berat, sakat angkat berat biasa-biasa tu. Angkatlah berat yang lebih. Saya ada kg, saya ada 5 kg. Jadi buatlah. Saya biasanya buat dalam 18 minit. 18 minit. Boleh lah bakar lebih kurang 180 lemak. Alright, angkat berat. Yang kedua adalah earthing. Earthing ni adalah maksud dia adalah berjalan atas rumput tanpa pakai alas. Right? Macam kita pergi padang kan. Kita kadang kita pakai. Kita jangan pakai kasut. Dan kita pakai jalan kaki. Kita rasa tanah tu. Biar tanah tu meresap kat kita. Biar kita membumikan dia. Dia punya manfaat dia tu, saya tak ingat lah yang panjang-panjang dia tu. Tapi di antara dia adalah kita akan dapat, kita lebih tenang. Kan? Dia akan melancarkan kita punya pemikiran. You guys semua boleh follow saya punya pensyarah, Dr. Rizal Abu Bakar. Dia ada cerita panjang lebar mengenai earthing ini. Alright. Dia adalah doktor di Universiti Malaysia Sarawak. Bolehlah tengok macam mana earthing ni macam mana. Ataupun you boleh google lah macam mana. Tapi kesihatan dia, kadar kesihatan, dia sangat penting lah. Right? Exercise ni tak kira lah you earthing ke atau you angkat berat ke. Yang penting dia yang penting dia adalah bagus untuk kita. Sebagai developer, tools ini sangat bagus. Kan? You tak boleh coding 24 jam, tuan-tuan dan perempuan. You tak boleh coding. Kena ada exercise sikit. Right, kita ada soalan. Tak payah betul lah. Panggil cik je lah ke abang kan. Beza ke WordPress developer dengan PHP developer? Sebab dua pakai PHP. Kali boleh tak tuan yang boleh belajar? Alright. Apa beza WordPress developer dengan PHP developer? Yes, keduanya adalah sama. Sebab keduanya menggunakan PHP. Tapi you kena tahu yang WordPress developer fokus dia adalah WordPress. Right? Dan dia melibatkan, saya boleh katakan siapa-siapa yang mahir WordPress development ni sebenarnya dia adalah full stack developer. Right? Sebab apa saya kata macam tu? PHP ini adalah back end language, right? Untuk you connectkan you punya contoh dia plugin kan. Plugin dengan you punya WordPress, kita kena gunakan PHP. Tapi untuk menjadikan plugin itu adalah lebih interaktif, you kena tahu JavaScript.
Dan of course untuk tahu JavaScript, you confirm lah kena tahu HTML ataupun CSS kan. Jadi itu untuk WordPress, fokus dia adalah WordPress. Dia menggunakan PHP, tapi fokus dia adalah WordPress dan coding standard dia adalah PHP standard yang digunakan adalah PHP WordPress. Contoh sebagai saya. Ambil saya lah sebab saya WordPress developer kan. Lupa pula. Bila saya coding, uh, kalaulah benda tu dah ada dekat WordPress kan, function tu dah ada dekat WordPress. Sebagai contoh dia, kita nak panggil database, kita tak perlu nak tulis sekali lagi PHP punya syntax dengan MySQL. Select everything from bla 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 bla, update everything bla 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 bla. Kalau dengan WordPress, kita boleh menggunakan just kita panggil dia punya class kan, kita gunakan PHP OOP, panggil kelas dia dan kita letaklah apa yang kita nak, kita panggil apa kita nak. Saya tak boleh tunjuklah contoh kat sini, tapi kalau boleh kod, kalau boleh kod kat sini, saya tunjuklah macam mana. WP DB, anak panah panggil apa. So itu WordPress developer. PHP developer pula, kalau you mahir PHP, tak semestinya you mahir WordPress development. Itu beza dia. Tapi kalau you mahir WordPress development, insya-Allah you mahir PHP secara tidak langsung. Sebab PHP developer develop PHP punya sistem fully on PHP. Like, macam contoh dia, ambil contoh paling mudah. Kalau PHP kan, PHP punya orang, kalau dia nak includekan file, kalau kita nak satu file ni nama dia index, boleh baca kod daripada contact.php, contact page. Dia kena letak sama ada require once ataupun require ataupun put ataupun put once .php. Right? Kalau WordPress nak baca style sheet dan sebagainya, dia ada nama dia sendiri, WP and Q style, WP and Q script. So dia ada beza dia. Dia ada beza dia. Dua-dua boleh pergi jauh. InsyaAllah dua-dua boleh. Laman web Indonesia. Saya boleh tak boleh Encik Hafiz terangkan lah, laman web Indonesia tu belajar Laravel ke, WordPress ke, HTML ke, JavaScript ke, supaya saya lebih tahu. Alright, so ini adalah exercise. Saya teruskan sementara tunggu jawapan soalan daripada orang lain dan juga jawapan daripada Encik Hafiz yang saya kata tadi. Right, so selain daripada exercise lain tu adalah kita bawa lah, kalau yang dah berkahwin tu bawalah anak dengan isteri tu pergilah jalan-jalan ke lepas habis kerja kan, supaya exercise sikit, minda fikiran. You tak boleh nak duduk diam tau dekat coding saja. Itu bahaya untuk you guys semua. Apa bahaya dia adalah you boleh kena burn out. Dia memang confirm sangat mudah lah kena burn out sebenarnya untuk developer ni. Kalau bukan bawa anak dengan isteri, kita kata single forever kan. Silap. kalau kalau you single lagi kan. Kalau you single lagi kan, cubalah angkat berat ke, buat jalan bersukan lah. Yang penting exercise lah tuan-tuan dan perempuan. Bersesuai. Okay, soalan yang sangat bagus. Daripada Encik Nazir. Sebagai newbie, memang of course saya tahu you akan keliru apa language yang kita belajar, apa benda kan. Pertama sekali, untuk menjawab soalan ini, you kena tahu dulu apa yang you nak buat. Sebagai contoh macam saya adalah pelajar, saya adalah lulusan sains sosial. Yang otak saya ini adalah bahagian communication, bahagian politik, bahagian psikologi, bahagian sosial lah. Yang penting you kata sosial, apa saja dia dah dibenarkan di dalam pemikiran saya. Jadi saya melalui fasa yang banyak kali keliru nak belajar ni, dan akhirnya saya tetapkan untuk belajar PHP. Kenapa saya tetapkan belajar PHP? Sebab matlamat utama saya adalah saya nak buat sistem, software dan juga web. Jadi saya kena fokus back end
punya programming language. So back-end programming language ni ada banyak. Ada Ruby, ada Python, ada PHP. Dan disebabkan saya dah memula dengan WordPress, maka saya belajar PHP sebab WordPress kan PHP. Jadi untuk persoalan kena mahir JavaScript dengan Python ni, you kena fokus. Kalau you nak fokus kepada web dengan sistem kan. Web dengan sistem ni dia ada dua pula. Satu front end, satu lagi back end. Jangan jadi full stack. Do not be full stack. Jangan sekali-kali jadi full stack developer. Full stack developer ni dia menguasai front end, dia menguasai back end. Kalau you nak jadi, pulang kepada dulu lah. Tapi nasihat saya jangan jadi. Kenapa? Yalah, next sharing ni panjang lagi. Ya, benda tu. Kena tahu ke? You kena tahu. Kena tahu ni maksud dia kena tahu. Bukan you kena mahir. Macam saya. Saya nak fokus dengan PHP, Laravel. Saya memang kalau 1 hingga 10 lah. Orang tanya saya pasal JavaScript, saya berada kat tahap 3. 2 ke 3 je. Saya cuma tahu sintek-sintek dia saja untuk memproses, untuk menjadikan saya punya sistem tu jadilah. Okay. jQuery adalah satu library yang sangat memudahkan kerja-kerja JavaScript you. Kan, macam saya sebagai contoh. Saya memang tak suka JavaScript. Itu sekarang lah. Kalau saya interview pun saya kata saya tak suka JavaScript. Sebab saya memang back end developer. Saya nak fokus on logic. Business logic tu adalah benda yang benak di fikiran saya. Jadi macam mana saya nak counter JavaScript ni? Sedangkan JavaScript ni penting. Untuk mana-mana web development, system development, JavaScript ni sangat penting. Jadi macam mana saya nak counter benda tu? Saya belajar jQuery. Mula-mula saya belajar JavaScript dulu, simple ya, yang basic dia. Kemudian saya terus masuk kepada jQuery. Kemudian nanti kalau saya kata saya ada banyak masa lagi, barulah saya belajar framework lain. Vue ke. Saya tak nak. Okay, biar orang friend yang saya menjawab Encik Muhammad Nazir. Kemudian soalan lain, okey, jawapan daripada Encik Hafiz Zakaria adalah PHP. Ustaz Muhammad, mantap, alhamdulillah. Encik Hafiz Zakaria, PHP Laravel tak silap. Okey, you boleh pergi, nama dia adalah Parsinta. Kalau Indonesia nama dia adalah parsinta.com. Ingat kalau you nak belajar Laravel, Parsinta. Saya tak adalah subscribe dia punya sekarang. Saya just ambil dia punya, tengok dia punya kat YouTube. Kemudian saya pergi dia punya sistem software Parsinta tu untuk tengok-tengok lah. Ada dia ulas dengan agak baik lah. Dia ulas dengan agak baik mengenai Laravel. Tapi tuan-tuan dan puan-puan yang nak belajar PHP dengan nak belajar Laravel, you kena mahirkan dulu PHP dengan OOP PHP. Barulah you boleh masuk kepada Laravel. Kalau tak, memang you akan pening. Seriously pening. Pening gila. Okay. Alright, ini adalah quote daripada saya sendiri. And saya ulang balik adalah, terkadang kita akan ketagih gian untuk coding berjam-jam. Ini terjadi dekat saya lah. You guys know, kalau dulu waktu zaman-zaman saya study dekat Sarawak dulu kan, saya kan social sciences, dan bila mana saya berminat dengan coding website ni kan, saya memang sangat kau punya ketagih tau nak coding ni. Walaupun dia hanya HTML dengan CSS waktu tu. Walaupun saya coding benda tu saja, dia jadi ketagih tau. Dia macam saya berhenti coding tu hanya untuk pergi surau solat saja. Saya duduk kat College Parker kan. Kalau ada budak Unimas kat sini kan. Saya berhenti coding ni 3 sebab boleh. Sebab utama lah. Yang lain semua kadang-kadang berhenti sebab lain lah. Solat, pergi kelas ngaji kitab kuning, dengan makan. 3 ni je saya akan stop. Kelas tu memang benda wajib lah. Jadi benda ni tuan-tuan perempuan, lagi-lagi yang newbie, memang akan lalui benda ni. Dia akan ketagih, dia akan gian. Sebab passion kita dah ada. Tak kira lah apa nak jadi pun jadilah. Yang penting aku siapkan. Kalau ada bug, even sampai sekarang pun sampai sekarang pun kadang-kadang saya masih lagi kadang-kadang melalui fasa tu, which is ada bug ni, selagi tak boleh settle tu, selagi tu saya nak buat. Kadang 2-3 pagi saya buat. Ini adalah tips dia. Tips untuk elak burnout. Sebab apa saya tulis burnout kat sini? Sebab kalau you berjam-jam menatap komputer untuk settlekan programming language, apa bug dan sebagainya lah, you akan sangat mudah kena burnout. Sangat mudah. Masya Allah. Tak. Saya just awam je saja.
kata apa, belajar-belajar, ngaji-ngaji, nak tahu. Tak niat jadi ustaz lah. Kita untuk diri kita je supaya kita tahulah. Macam ni lah untuk kita development ni, at least kita tahu masa sebagainya. Okay. So tak tak jangan jangan saya bukan ustaz. Paling tinggi saya adalah abang. Kalau nak panggil saya adalah abang. Okay. So tips untuk elak burnout. Uh, ini adalah tips saya lah, tips saya. Right? You guys semua memang kena bijak bagi masa lah. Tak kira lah you developer ke, you bukan ke, ini adalah benda yang paling utama. You kena bijak membagi masa. Kalau you dah kahwin, kalau you dah ada anak, isteri, terai bincang macam mana, okay, kita lah bincang. Saya tak nak lah menggambarkan benda tu kan. Terai bincang macam mana tuan-tuan dan puan-puan. Tapi yang penting dia punya point dia adalah bijak dalam membahagi masa. Mungkin pagi buat apa macam saya kata tadi, you suplemen ada masa dia, kemudian of course lah bagi-bagi masa dia. Sebab apa? Tuan-tuan dan puan-puan, kita kena ingat yang masing-masing ni, masing-masing dekat kita punya persekitaran ni, dia masing-masing ada hak dia kan. Seingat saya ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada hadis yang mafhumnya adalah masing-masing ni ada hak dia. Agama call. Dia ada hak dia, anak ada hak dia, mak kita ada hak dia, kan kita ada hak majikan kita. Jadi pandai-pandai bahagikan masa tuan-tuan dan puan-puan. Alah, benda ni jadi lah. Tapi ni tips dia. Ya, masing-masing ada hak mereka. Kita kena beribadat, solat dan sebagainya. Right? Untuk elak burnout juga, pastikan you buat perkara yang tak melibatkan komputer. Kalau macam saya, passion saya apa semua berkaitan komputer. Jadi susah untuk saya cari benda yang tak melibatkan komputer. Tapi luckily rezeki saya dah berkahwin, saya dah anak. Jadi yalah masa apa aktiviti yang tak melibatkan komputer ni dalam masa aktiviti saya dengan keluarga lah. Bawa anak isteri naik motor jalan-jalan, pusing-pusing ke padang ke dan sebagainya. Yang penting tak melibatkan komputer. Ini adalah untuk elak burnout lah. Pastikan you guys semua buat lah. Okay. Ada soalan, pernah tak Google? Tak dah Google. Alright. Yep, pernah. Saya pernah duduk dekat depan saya pernah Google tapi tak jumpa masalah itu. Apa yang saya buat adalah saya cuba, sebab tak semua jawapan yang kita nak tu tepat tau. Maksudnya apa yang kita Google tu tak semestinya perlukan keyword yang tepat. Kadang-kadang keyword kita dah betul lah, tapi jawapan kita nak tu tak ada. Apa yang saya buat, kalau saya tak jumpa jawapan tu, apa yang saya buat adalah saya cuba twistkan situation dia. Kan? Sebagai contoh macam ni. Kalau saya tak dapat jawapan di dalam PHP OOP, kan, Object Oriented Programming. Kalau saya tak dapat selesaikan masalah OOP dekat, walaupun saya dah Google tapi tak jumpa masalah itu, apa yang saya buat adalah saya akan twist benda tu. Saya akan reconstruct balik soalan saya dan saya akan tanya macam mana untuk settle masalah ini dari segi procedural way. Right? So procedural way, apa yang diorang akan buat. Daripada situ kita akan dapat idea. InsyaAllah kita akan dapat idea. Kalau kita boleh baca lah jawapan tu, macam saya, Alhamdulillah saya boleh baca lah. Okay. Biasanya saya akan buat macam tu. Kalau saya tak dapat daripada Laravel ataupun OOP PHP, apa PHP native akan buat? Apa WordPress akan buat? Baca balik. Daripada situ, kan bila kita baca, kita akan dapat idea. Dapat idea tu lah, yes, boleh settle dekat kita punya yang kita masalah kita ada sekarang. Kalau Laravel, biasanya yang saya jumpa setakat ni lah yang saya jumpa, problem yang paling kerap adalah berkenaan dengan database lah. Nama pun back end, of course lah kena jumpa lah database punya. Kalau untuk PHP, biasanya yang saya jumpa adalah syntax error. Kadang file tak jumpa, kadang nak cari apa nama dia tu, yang absolute path. Biasa absolute path ke apa benda tu, biasa lupa lah. Kalau WordPress pula, yang saya jumpa, problem yang saya selalu alami adalah shortcode tak menjadi. Kedua adalah
syntax tu jalan, tak ada error tapi dia tak keluar. Data tu tak keluar. Tu biasanya jadilah. Alright, tuan-tuan dan puan-puan, saya ini adalah live tools untuk developer dan insya-Allah kita akan berjumpa pada minggu depan. Kita dah sampai ke sesi akhir. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan yang masih kekal bersama live ini. InsyaAllah minggu depan kita akan bercerita mengenai WordPress development, dan kita akan keluarkan satu dashboard WordPress untuk saya. Kita tak coding untuk minggu depan. Kita just tunjuk saja beberapa perkara tentang WordPress live tersebut. Boleh terangkan tak sikit pasal domain and hosting? Nak beli kat mana yang murah? Sekarang ni belajar guna Zem saja. Alright. Soalan yang baik untuk seorang junior ataupun baru nak mulia pula untuk yang muda. Domain and hosting ni tuan boleh bayangkan macam ni. Domain ini adalah alamat dan hosting ini adalah lokasi. Bukan lokasi, rumah. Right? So, untuk kita pergi ke rumah, kat rumah ni bahasa apa? Ni lah, negeri lah kita panggil. Kita tak boleh. Rumah lah, okay. Kita nak pergi ke rumah cikgu kita. Kan? Rumah cikgu kita ni boleh ibaratkan sebagai hosting. Domain ini adalah alamat. Kita kalau nak pergi rumah cikgu kita, kalau kita tak ada alamat, boleh sampai tak? Tak boleh. Tak boleh. Kalau kita tahu, itu bermaknanya, kalau contoh kan, kalau saya bagi perumpamaan ni lah, tiba-tiba ada yang jawab, tapi saya tahu jalan lain, saya tahu shortcut dan sebagainya. Itu dah tahu bermakna dia tahu domain. Ini tak tahu langsung. Tak tahu langsung. Sebagai contoh, kawan kita cakap, jom kita pergi rumah cikgu Zabariah. Kita pun, kau tahu jalan? Tak tahu. Aku pun tak tahu macam mana nak pergi kan. Mana tak sampai. Betul tak? Jadi, domain ni lah yang menghubungkan antara you dengan rumah cikgu Zabariah. So, domain ini adalah www. bla bla bla. Tak ada www pun tak apa. http domain.com. Hosting ni pula adalah kita punya, bayangkan rumah cikgu Zabariah tu. So, rumah cikgu Zabariah, kecil atau besar, itu adalah perumpamaan untuk size server you. Right? Dalam server pula, dia ada pecahan dia. Ada yang share hosting, ada yang private hosting, ada yang cloud base, ada yang dedicated dan macam-macam. Right? Jadi, rumah cikgu Zabariah ni, rumah dia adalah banglo 4 tingkat. Jadi, kita boleh cakap yang hosting untuk server tersebut besar. Okay? Itu adalah saya harap boleh jawab. Kemudian kat mana yang murah? Yang ini saya tak boleh nak jawab lah yang mana murah, sebab saya tengok sebab saya satu domain ni, domain saya tengok harga dia semua sama je, which is ada yang RM50, ada yang RM70, ada yang RM60. Dia macam tu saja harga. Jadi saya tak fikir, saya tak apa kan, tak follow sangat berkenaan beli domain ni, sebab saya tengok semua sama je. Tapi untuk hosting, ini depends on you punya apa nama dia, you punya keperluan lah. Macam saya sekarang, saya dah tak guna share hosting. Saya fully on VPS lah, Virtual Private Server. Dalam RM40, RM50 sebulan, dekat Digital Ocean. You boleh pergi Digital Ocean. Daripada Encik Hafiz Zakaria tu live akan. InsyaAllah saya akan. Setakat ni tak ada title, sebab macam saya kata, live untuk kelas design ni kita dah structurekan dia sampai bulan 12 nanti. Which is kita dah tetapkan tajuk-tajuk dia, dan kita dah tetapkan tetamu-tetamu siapa yang kita akan jemput lah. Tetapi saya akan selitkan insya-Allah minggu depan, sebab minggu depan berkaitan dengan WordPress, saya akan insya-Allah saya akan selitkan path, dia punya path lah untuk menjadi a developer remote company overseas. Yes, of course. Yes, of course. And for the spoiler, if you want to work remotely for the company overseas, have very fluent English, right?
even though you don't have like you don't know how to speak like me, speaking lah kan. Walaupun you tak hebat dalam speaking sekalipun, yang penting you berani cakap, insya-Allah dia orang akan terima. Alright, tuan-tuan dan puan-puan, kita dah lebih 30 minit. Biasanya 10 kan. Saya janji 1 jam. Jadi minta maaf tuan-tuan dan puan-puan kerana mengambil masa tuan-tuan dan puan-puan. Jadi insya-Allah kita akan berjumpa pada minggu hadapan. Jangan lupa untuk share, like dan juga komen, panggillah siapa-siapa yang you rasa bermanfaat dalam live ini kelak. Alright. Kita jumpa lagi pada minggu hadapan dengan tajuk berkenaan dengan WordPress. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat malam.